Selamat pagi saudara-saudari. Kita bertemu lagi dalam Mazmur sebagai renungan tiap-tiap hari. Ini Mazmur yang ke-26. Mazmur 26 dari Daud. Berilah keadilan kepadaku, ya Tuhan, sebab aku telah hidup dalam ketulusan kepada Tuhan. Aku percaya dengan tidak ragu-ragu. Ujilah aku, ya Tuhan, dan cobalah aku. Selitikilah batinku dan hatiku. Sebab mataku tertuju kepada kasih setiamu, dan aku hidup dalam kebenaranmu. Aku tidak tunduk dengan penipu, dan dengan orang munafik aku tidak bergaul. Aku benci kepada perkumpulan orang yang berbuat jahat, dan dengan orang fasik aku tidak duduk. Aku membasuh tanganku, tanda tak bersalah, lalu berjalan mengeliling mesbah-Mu, ya Tuhan. Sambil mendengarkan nyanyian syukur dengan nyaring dan menceritakan segala perbuatan-Mu yang ajaib. Tuhan, aku cinta pada rumah kediaman-Mu dan pada tempat kemuliaan-Mu persembayan. Janganlah mencabut nyawaku bersama-sama orang berdosa, atau hidupku bersama-sama dengan orang penumpah darah. Ya, pada tangannya melekat perbuatan mesum, dan ya tangan kanannya menerima suapan. Tapi aku ini hidup dalam ketulusan. Bebaskanlah aku dan kasihanilah aku. Kakiku berdiri di tanah yang rata. Aku mau memuji Tuhan dalam jemaah. Ini satu doa yang mohon dibenarkan oleh Tuhan. Tak senang tu. Bukan mudah kita dapat mengatakan sesuatu seperti Daud. Dia katakan bahawa sebab hidupnya telah hidup dalam ketulusan, dan dia katakan, Tuhan, ujilah aku. Ini sangat penting. Seumur hidup itu, dia bermula dari ketulusan dan berakhir dalam ketulusan. Ayat 1 dan 11, dia pun katakan, aku hidup dalam ketulusan. Sememangnya Daud, dia telah menjalani satu hidup yang boleh dikatakan tulus kepada Tuhan. Memang dia buat dosa, tapi dia sempat bertobat. Tapi apa yang lihat di sini, selain daripada dia meminta Tuhan, memohon kepada Tuhan supaya tolong dia terlepas daripada segala penuduhan yang palsu, perbuatan yang jahat, dia telah mengatakan dalam Mazmur ini, dia membuktikan diri, dia tidak bergaul dengan orang-orang jahat ni. Dia tidak pun duduk dengan penipu. Ini luar biasa, bukan senang. Bagi dia, serasa dalam keadaan dia bukan senang, bukan mudah untuk melakukan ketulusan itu, kecuali di mana dia bertekad melakukannya. Saya rasa hari ini sama juga. Seringkali kita ni berada, terutama kalau kerja di luar, dalam bahasa Cina, satu peribahasanya dikatakan, 人在江湖身不由己. Maksudnya dia kau berada di masyarakat ini, banyak perkara kau tidak ada pilihannya. Sebaliknya, mungkin anda terpaksa melakukannya. Tapi ini terserah kepada ketulusan kita. Macam mana kita menjaga ketulusan itu? Adakah kita bertekad untuk melakukan ketulusan itu? Daripada kita berkompromi dan bercampur, ataupun membiarkan sendiri digaul ataupun dipengaruhi oleh kefasikan, kemunafikan, kejahatan itu. Jadi hari ini kalau kita lihat kembali, seolah-olah seperti SOP. Ini betul, Mazmur 26. Macam SOP sudah. Dia boleh katakan, ujilah aku. Mungkin ada orang bilang kau ada COVID-19, ada yang bilang mungkin kau terpaksa diperiksa. Kalau kita sentiasa menjaga SOP itu, kita sempat mengatakan, ujilah aku. Teslah. Kalau kau mau teslah. Lihat adakah kita ini memang terjangkit. Itu secara fizikal. Secara rohani saya rasa sama juga.
Kalau kita tidak menjaga baik-baik SOP kerohanian itu, memang kita tidak dapat datang kepada Tuhan dan katakan, ujilah aku, cubalah aku, selitikilah batinku dan hatiku. Kecuali seorang itu menjaga SOP kerohanian itu. Maksudnya apakah yang harus dilakukan untuk mendapatkan ketulusan ataupun supaya kita hidup dalam ketulusan. Hal ini secara fizikal sama juga. Kalau kita menjaga baik-baik SOP itu, kita sempat mengatakan, ujilah aku, cubalah aku, selitikilah batinku. Memang mungkin anda kata, oh Reverend, tidak, bukannya kita tidak menjaga, tapi orang yang menjangkit. Tapi kalau kita sentiasa pakai mask, cuci tangan, tidak pun kita mau berada di tempat yang mudah dijangkit seperti orang bilang sekarang kalau di restoran itu tempat yang paling senang tu sebab kita buka mask kita untuk jangka waktu yang panjang di sana dan kita pun tidak tahu apa yang kita sentuh, apa yang orang bagi kepada kita. Jadi buat waktu ini memang pun belum ada MCO yang dilaksanakan, tapi kita harus masih menjaga SOP itu, ya. Kalau kita menjaga baik-baik SOP itu, kita tidak perlu takut atas ancaman-ancaman ini. Memang sekarang di KK kemarin sudah naik sampainya 58 kan kalau tak silap. Angka-angka ini memang menakutkan ya. Jadi adakah kita sekarang tidak berani keluar ke mana-mana? Masih kita keluar, tapi harus menjaga ketulusan itu. Harus menjaga SOP itu supaya kita tidak akan dijangkiti. Amin. Ya. Sebab kalau kita tidak menjaga SOP, walaupun kau berada di rumah, itu peluangnya masih boleh dijangkiti. Kecuali kau satu orang di rumah lah. Langsung tidak ada siapa-siapa pun yang berada di rumah itu ataupun di kawasan rumahmu. Tapi hari ini kalau kita semua bertanggungjawab dan bertekad untuk hidup mengikuti SOP itu, saya percaya kita ini akan dapat menantangi COVID-19 itu daripada dijangkiti. Amin. Ya. Jadi berhati-hati. Sama juga SOP secara rohani itu kita harus menjaga supaya kita dapat memastikan bahawa adanya ketulusan dalam hidup kita. Barulah kita boleh katakan kepada Tuhan, ya, ujilah aku, cobalah aku, selitikilah aku. Ini saya percaya satu doanya yang di mana kita boleh lakukan kepada Tuhan supaya Tuhan membenarkan kita, menjadikan kita ini tulus. Sangat penting, hidup mula dan ketulusan, berakhir dengan ketulusan. Supaya sentiasa dalam kehidupan ini kita boleh mengatakan, saya berjalan, saya melakukan, saya bercakap dalam kebenaran. I've been doing, I've been walking, I've been talking about what is right. Ya, itu sangat penting ya. Ya, supaya kita seperti peribahasa Cina lah, hang tak jing, ki tak jing. Maksudnya kau tak dapat berjalan dengan tulus, kau berdiri dengan tulus. Malam-malam kalau ketuk pintu pun tidak takut. Ya, itu peribahasa Cina lah. Jadi hari ini sama juga. Kita tidak perlu terlalu takut atas apa yang berlaku sekarang. Yang penting kita harus berhati-hati dan melakukan apa yang perlu, apa yang dikehendaki oleh Tuhan untuk menjaga satu secara fizikal kebersihan dan juga kesihatan itu. Secara rohani kita harus berjaga-jaga dan melakukan apa yang Tuhan mahu untuk memiliki ketulusan itu. Barulah itu kita dapat dibenarkan. Amin. Nah, saya percaya kita telah menerima pengumuman daripada gereja ataupun daripada pemimpin-pemimpin kelompok
pemuritan yang lain ataupun anggota-anggota gereja, di mana mulai minggu ini kegiatan ataupun segala kebaktian ataupun ibadah di gereja akan diberhentikan sampainya waktu akan diumumkan lagi. Jadi buat waktu ini, minggu ini, ingat di mana anda akan menerima buatan itu supaya kamu dapat mengikut ibadah dalam talian, ya. Jadi kita masih berusaha bersama-sama untuk menentang COVID-19 bahawa waktu ini, buat sementara waktu ini, di mana gereja akan diberhentikan secara fizikal lah. Jadi dalam talian kita pastikan bahawa kita buat persiapan yang perlu mengikuti ibadah secara langsung, di mana ya memang dia telah direkod, ya, tapi hanya mengikut waktu seperti ibadah gereja selama ini. Malam ini jam 7.30 untuk English, besok Cina jam 8, bahasa BM itu jam 11. Jadi perhatikan ini, kita sama-sama beribadah dan teruskan taat kepada Tuhan. Amin. Tuhan memberkati. Hari ini cuti, ya, terpaksalah kalau tidak ada ke mana-mana, sila duduk di rumah. Amin.